mencari timba si anak darah di bawah sarang burung tempuah. Salam sembah pembuka bicara, salam sejahtera untuk semua. Salam Malaysia Madani, salam Nadi Ilmu Amalan Membaca. Saya Elviani Betty, murid tingkatan 5 mewakili SMK Elopura 2 Sandakan Sabah. Ibarat kata orang, tak kenal maka tak cinta. Molek rasanya saya ceritakan pengalaman serba sedikit sepanjang 11 tahun bersekolah. Saya mendapat tempat kedua dalam pertandingan peribahasa pada tahun 2022. Dilantik sebagai duta Sasiah pada tahun 2023. Mencapai Sasiah terpuji pada tahun 2019. Johan kawat kaki formasi peringkat kebangsaan pada tahun 2023. Johan keseluruhan pertandingan Cadet Correctional peringkat kebangsaan pada tahun 2021. Sumbangan paling besar saya ialah saya merupakan pengawas pusat sumber sejak tahun 2016 semasa tahun 3, sehinggalah sekarang kini saya memegang jawatan sebagai pengawas pusat sumber, pengerusi badan beruniform Cadet Correctional, setiausaha sukan permainan kelab bola baling, setiausaha kelab catering, dan setiausaha rumah sukan. Dan saya juga terlibat aktif dalam aktiviti galakan membaca di sekolah, karena buku adalah sahabat, buku adalah teman. Ia ibarat penenang jiwa di kala senggang. Kali ini saya akan memperkenalkan buku-buku kegemaran saya bertajuk Di Mana Johan karya Zuraimi Ismail. Johan telah diculik namun berjaya melepaskan diri. Di sini kita dapat inspirasi, jika kita berani dan bijak bertindak, kita akan selamat. Seterusnya, buku yang kedua adalah Budak Komik karya Khairi Tajudin yang menceritakan tentang Khairul Anwar Iskandar yang merupakan peminat komik tegar, sanggup menghabiskan duit dan masanya untuk sentiasa berada dalam dunia komiknya dan mengabaikan pelajarannya. Suatu hari pertemuannya dengan Zack tidak sengaja di sebuah masjid, ibarat kata batu yang keras, air peluknya, hati yang keras, lidah pelembutnya. Telah dia membuka lembaran baru di dalam kehidupannya. Seterusnya, jangan seperti katak di bawah tempurung. Mari kita membaca buku bertajuk Catatan Ryan, Ketip of Borneo karya Hamidah Abdullah yang diterbitkan pada tahun 2014. Lawatan Ketip of Borneo ini mengubah sikap dan tanggapan Ryan karena pengalaman perjalanan ke hujung negeri Sabah dan keindahan yang disaksikan membuat Ryan sadar bahwa kehidupan mesti diteruskan dengan tabah demi mencapai kebahagiaan yang terbaik. Baiklah, buku yang keempat ingin saya kupas ialah 27 Rukun Kuasa karya Sulaiman Aklaken, diterbitkan di Bandar Baru Bangi, Selangor. Saya tertarik dengan kandungan buku ini. Buku ini pelik kerana digelar buku paling jahat di dunia. Ianya juga menghimpunkan rukun kuasa, dan salah satu rukun kuasa dalam buku ini ialah rukun 23, yaitu berani mengambil risiko. Ini mengajarkan saya, kita tidak mempunyai perasaan ragu-ragu ketika mengambil sebarang tindakan dan tetap dengan pendirian. 4 buah buku telah saya ulas. Kini tibalah masanya saya meneruskan ulasan saya, yaitu Anak-anak Karen karya Ismail Muhammad yang diterbitkan oleh Dubu Press Sendirian Berhad. Mempunyai 226 muka surat. Daripada muka depan dan tajuk buku, sudah jelas terang bagi bersulu bahwa cerita ini bukan sekadar cerita pahlawan dewasa. Akan tetapi,
Kisah ini menunjukkan perjuangan kanak-kanak yang berimpian mengubah nasib keluarga dan rakan-rakan mereka. Kisah peperangan yang dimulakan dari aspek kesukarelawan, yang tempat kampnya diberi nama Mela pada tahun 1982. Kalinya Nadine dan Roxana, dua-dua watak ini mempelopori aspek ini, mengubah nasib anak-anak Karen dengan menjadi sukarelawan untuk mengajar bahasa Inggris kepada mereka. Betapa tertonjolnya kekecewaan Kim ketika permohonannya tidak berjaya untuk berpindah ke Amerika. Masa perjuangan membebaskan tanah air dan diri sendiri daripada terus dijajah dan dikongkong daripada akibat keluarnya penjajah British dari tanah Burma. Kisah ini memberikan pengajaran ketidakstabilan politik memberi kesan buruk kepada kehidupan golongan kanak-kanak dan pembangunan negara. Selain itu, ekonomi tidak berkembang dan pendidikan kanak-kanak tidak dapat diteruskan. Sedar tidak sedar, hasil karya ini membawa kita mengalami situasi mereka dan betapa pentingnya menguasai bahasa lain, khususnya bahasa Inggris, untuk menghadapi cabaran kemajuan dan teknologi komunikasi. Dengan membaca, banyak manfaatnya. Ibarat kata, sekepal menjadi gunung, setitik menjadi laut. Buah manggis isinya putih. Sekian, terima kasih.